이제 상내 바위 파이만 바위 파이만 상신의 블레인 뭐랄까 왕동 환당장 가시네 get biang ti kola sa yang ti kola pilih mas sindir kan asyik kan Yang dikit ini di lesiona. Recording ini tengah boleh. Ini tunggu buka ni. Bono tiup lah sini jok. Ikut tak bu? Cukup sih. Begini bagi tata. Kang sini doh, kang ke tunggu sini doh. Nona kita live cuma hai, kan kita tunggu dong, ha? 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 Kita oleh kita light emas. Amal amal dada oleh mana kita pukulnya ni asal ki. Tarpai masuk asal itu dah mulai kese, kita ekler roy kese, kita terkali kawan jatuh na. Nah. Ia lagi jiwan tan dia di sini ki. Ha. Angkat wanita ni, oh wajib perlu tangga ni baru ada tiokolanya hendak mana sah? Cincak kalau jatuh kayu pun, ambil alat mana ni? Bukan kalau bawa ani intention dah, no? Happy ka? Mana naga tani bang sufficient jatuh naya boleh niya, tamsa buka angkat semai angkat ba, tiokol ini kaya. Bun tu biogar saja. Tapi angsa sahaja macam sahaja macam ini. Angsa macam itu saja. Mungkin apa? Naga thang kita misal breakfast kahiy pun, mungkin kunjungan saya pun. Like kerja sama nak biogar kahnya ni ke? Macam doksa kerana kahnya ni pun. Oh, Charles mata itu naga thang macam itu. Mungkin apa? Macam kerana kini nak sama kahiy. Apa kau di bawah zara? Hai robot, asyik berada di sana. Apa nak? Tabung bagai hingga. Nak makan kalau sini aja. Lain dapat sedih, lain dapat sedih.